Jom, mami nak pergi jalan. Kam. No. Jom. Mami nak pergi Korea. Jom. Okay. Alah sayang. Bisa stay with daddy ke? Bisa stay with daddy ke? Kiss mami. Kiss mami. Can I have a kiss? Yo. Nah, jom sini. Jom, jom. It's so cute, baby. Jom, jom. Jom, jom. Jom, jom. Mami pergi holiday. Bye mami. Mami pergi holiday lah. You suruh doang daddy ke? Okay?